Lagu kiu-kiu di batak pakaian. Lagu amping itu. Oi, saya kan. Kabelo nama kiu. Lelaki pergi dia kiu anak. Anak gini Ardio gak boleh mungkin. Tali ku. Nice kaya dress Nice kaya dress na girl Nice kaya mo dress Nice kaya mo dress Bugi. Lek kiu dah. Buat. Bugi. Mata pakai kebelon nak kiu.